Ha, sambung balik. Ha, kat mana sekarang? Muzium Nasional Jakarta. Muzium negara dia lah. Ha. Mari tengok. Jakarta ada muzium di sini. Okey, Jakarta ada muzium di sini. Ini Muzium Negara Indonesia. Ha. Wah, ha. Tak ada orang. Budak sekolah. Oh, budak sekolah ada lah. Cepat bagi tahu aku. Muzium apa yang kita pergi? Budak sekolah tak ada. Okey. Berapa ringgit? Berapa ringgit? Berapa? 35,000 baht. I think international sih mahal lagi. Aku boleh bayar pakai kad. Masih. Masih jauh main kad. Lagi ya, dia double kan. Tiket online scan sini. Kita tak ada tiket online. Beli tiketnya di sini. Pukul 10 ada museum tour. Free. Kita boleh join tour museum. Basah air ni. Apa itu? Immersive itu yang video mapping berbentuk 3D. Video mapping, tak payah lah. Dia dari jam 10.40 kalau mau. Satu orang aja dari 50 ribu. Ah, 3 orang. Mau sekalian ke immersive-nya atau musimnya aja? Macam mana? Oh. Okay. Laju sangat cakap, tak dapat kan cakap. Bisa cakap English, cakap English saya faham je. Yeah. It's a full immersive. Oh, you want to go here too? That's in Indonesia. Now? Just it regular one? Yeah. Okay. It's 75,000. 75,000. Boleh pakai kad? Kad. Ini kad celah. Are you from here? Oh, no. Okay. Bisa di park? Tak, tidak bisa. Bisa park. Wave. Oh God, what's wrong with me? Ini yang gratis 10 pagi ni, jam 10 ni apa? Mula. Sudah mula. Oh, lambat. Ini musim tour in English. Oh. But if you meet them inside, you can just join them. Thank you. Okay. Tiketnya? Yang ada kopi ini silakan. Ini? Close. Iya. Iya, ada. Baik dulu. Jadi mula di sini? Ya, start. Okey, mari kita mula. Ha, masuk-masuk je berbahala. Tunjuklah. Dia memang terus tunjuk. The truth about it. God of sign. God of sign. Imagine dulu-dulu orang dah tahu sign. God of signs and removal of obstacle in Hinduism. Oh, malam. Removal of obstacles. Okay. Meow. Buddha. Kenapa Buddha letak tangan? Sebab dia Hindu kan, so dia memang banyaklah benda-benda macam ni.
Siswa Sirah. Siwa bukan siswa. Harja ya budak dah ya budak. Is she pregnant? Hey, it's not a she. He. He. I thought they are the kids. Macam mana dia buat benda ni eh? Like, kau ada mesin pun belum tentu kau buat cantik. Look at the details semua. Tapi it's always missing a piece lah. Sembilan Masihi. Maksudnya 96 1996 99 AD. Macam tak betul je. 9 kalau 9 Masihi maksudnya 600 something. Kan? Kenapa pula 9 AD? Oh tak faham. Ke M tu maksudnya Emerald lain? It could mean a different thing. It could mean different thing. Muzium yang bersih dan sangat luas. Jadi ikut ni. Nampak tak ada ni? Dia untuk dekat kau sebab dia tahu kau sangat lost dan sesat. Batu bersurat yang tidak ada faham ni. Ini batu bersurat ke batu nisan? Surabaya. Ah, batu betul 10.30. Eh, masih. Ke 10.30 ni? 10.30 tahun kita. Maksudnya dah 11,000, almost 11,000 tahun lah. 1,100 tahun. Ini baru betul. Dia betul sama. Masih is Christ. AD is Anno Domini. After the birth of our Lord. Apa dia tulis? About the conferment as the fifth sima by Sri Mahabharata dari wah. Did you watch movie Night at the Museum? Bayangkan sebab benda ni bangun malam. Kan? Tang tang tang. Tak, dia ambil tangan orang lain macam pasang apa ni? Kenapa kita tak lalu bawah? Sebab kita ikut benda ni. Okay. Ada lagi si Ganesha ni. Macam like are you glucose in, apa insulin resistant? Kan? So they need to be IQ tinggi dengan harapan bila kan elephant kan IQ tinggi. She's pregnant again. Eh. Dharma wheel. Dharma dewa pencipta dalam agama Hindu. Berkepala empat. Empat ke? Belakang. Oh. Bukan berapa ni mesti tinggi ke? Sebab dia kisah. Ni? 1, 2, 3. Siwa lah. Kepala 3 siwa, kepala 4 Brahma. Itu salah jalan. Saya sebenarnya cantik. Cantik tempat ni juga. Macam that rumput is terlebih urea. Ya? Ha ni penjaga pintu gerbang. Maybe those who play
dan dia punya position is goalkeeper. Dia pray to this. Huh? Candi lah. Candi is temple tu. Candi berbodoh. Okay, mari guys. Ini apa? Berapa kepala dia? 5? 6? Banyak tu sebenarnya. Kepala? Hmm. Oh, ni kenapa? Di perut dia? Maksud anak dia masih tak lahir? Tak. Dia macam naik atas. Oh. Created in Hinduism. Kanan, kiri. Anak panah tu dah hilang. Itu masuk mana? Ke Sukati. Ini kebudayaan. Ruang koleksi keramik. Sebab tak kita dalamnya masih kat sini. Oh. Oh, okay, somebody decide. Dalam mana? Itu tak ada orang. Okay, go. Dia orang ni macam sekolah agama. Lepas tu datang tengok Hindu exhibition. Like, macam mana? Arca Garuda. Ha, Garuda kan dia punya simbol negara. Ya. Yeah. Jadi Garuda sebenarnya berasal dari kata Sanskrit sebagai kenderaan Dewa Vishnu. Oh, dia punya kereta. So, Garuda ni badan semua burung tapi kaki seorang manusia. Kaki tangan ni manusia. Hmm, mana gambar dia? Ya, cari. Oh tak, ni kaki burung. Tangan manusia, kaki manusia, semua tu burung. So, Birdman. Sebenarnya tak introduction. Sini lah kan? Tak tahu. Dia macam... Jelas. Padi. Nak gambar ni. Jadi asyik aku gambar satu kan? Nak ni? Cantik. Bila landscape. Nak satu gambar dengan ada? Kenapa? Nak satu gambar dengan ada? From the back. So, I'm looking at that. Ambil je lah. Ambil je. Dah? Dan
Aboy dah tu. Is it portrait? Landscape? Ya, yeah, portrait. Kita ambil dua. Landscape. Dah? Alah tu. Jom. Wifi kat dalam ni. Mari wifi. Sini. Hello. Background. Ini tu kat belakang. Jap. Macam mana? Okay. Tak balance. Tak balance. Tak balance. Tak boleh lah. Okay. 3, 2, 1, go. Laut pembersatu bangsa, the sea that unifies the nation. Laut apa? Java Sea. Macam mana sebut ni? How do you pronounce that? Joko Jujung. Susahnya macam macam kau tulis your apa Chinese script lah. Apa benda? Lama gila tak siap-siap lagi. Apa di bus? Apa di bus down dekat sini? Ni macam nampak baru buat je. Kan? Perahu arwah. It's to send you to afterlife. Seseruk jaring. Ooh, what's that? Dia gunakan kacang ke? Is that kacang? Nak buat lah? Lepas tu jual kat Shopee. Masih tak tanah jawatan. Sebab susah nak siapkan kan. Tapi kepala kau. Bahari dan seni. Maritai. Oh, ni lah bahasa Arab. Bahar. Bahar. Bahar ke laut. Lupa. Ini kita tak boleh pakai pergi sembahyang pun semua kalau dia ada Garuda. Dia tak syariah compliance. This is gallery of Islamic civilization. Mari tengok benda-benda Islam. Oh, kau tengok rumah ni. Tengoklah aku ke sini dulu. Macam tempat simpan padi. Is it? Hasil panen. Padi lah. Tak, dah kat padi. Si paling habis lah. I want this. Barn of the future. Future apanya? Kalau future, dia bukan buat pada buluh. Kan? Masa tu future lah.
Ni baru padi. Rice bun tu macam apa? Padi kering, jagung, labu, soda. Masa depan apa? Apa yang masa depannya? Eh, salah lah. Sepatutnya yang ini. This is rice. This is rice storage. Anak. Ini. Yang ini. Take this ni. Lepas tu picture dia from this angle. So that nampak semua. Lepas tu bawah sikit. You know? Kalau bawah sikit nampak semua. Kau kena bawah ke sikit badan kau. Lah. Ah gitu. What's that? Semangat, semangat. Semangat mencapai kemampuan. Tapi dia kata bun. Bun tu kalau dalam bahasa kita jelapang. Tempat kepuk simpan padi, jelapang. Ni. Lumbung di mana ini sebagai semangat. The bun is perceived sebagai simbol. Jadi jelapang maksudnya lumbung. Lumbung tu maksudnya jelapang. Okey. Panen melimpah untuk kehidupan kini dan mati. Nanti. Kayu Bali. Dah tak boleh nak ni karya macam. Nanti aku salah faham. Okay. Dia ada dinosaur. Is it? No, that's not dinosaur. Yang ni kan kalau aku buat balik kan memang kita boleh create movie how we got hunted. Ayo balik. Ayo balik. Dayak punya sir. Okay. So, Dayak ambil dia punya. Beauty and fertility, tang mana yang beauty-nya tu? Tell me. Oh, kira panya tu. So, dia nak aku cakap apa? Ni, cian piao liao. Kenapa all the figure kena nampak menakutkan? Oh, jasa peraku. Macam gajah. Gajah dia. No. Dia datang mitologi. Makara, mitologi. Betul, gajah. Gajah dan gajah. So, dia combine sekali? Haa. Ya, betul. Sambil hidung dia. Mungkin ambil ni buat balik. Ambil ni buat balik. That's naga. Mix. Naga yang makan mahkota. Kuasa laut. So, naga posh. Posh dragon. Oh, ada green screen. Apa ni? Cantik. Ni veil. Okay, hari ni kita lunch Popeye.
That's what it says. Yes, can we Google link? Ataupun dia sekarang pergi travel you. I think ni macam bentuk. Sangat akibat. I want this. Tu kenapa baju macam tu orang pakai dulu-dulu. Lepas tu ditulis macam-macam untuk jadi kebal. Boleh baca tu. Macam aku tak baca je. Min Chris Iha. Eh, you go. Alamak, aku tak boleh baca. Kola ya faum. Faum. Tufa ke kof. Duh, dah nak sama-sama ni. Kula. Ini boleh lah. Ini. Ah, ni boleh, ni boleh, ni boleh. Mami. Betul aku tak boleh baca. And that is, this thing is regarded as weapon. T-shirt ni. Ni. Baju sirah. Baju sirah. Ha. Tengok, tengok tujuan untuk apa. Embellish dengan benda-benda. Supaya kau jadi bulletproof. Apa ni? It's like... I think ke Malaysia yang buat macam tu, ke India tak buat. No, I saw dekat museum Terengganu dulu. Ada macam ni lah. Tapi of course dah haram kan. Dia tulis apa? Dia tulis apa? Boleh tapi aku macam malas nak buang tenaga. Itu bukan Al-Quran tu. Itu macam bismillah. Wadari. You know, I know all the letters tapi cannot make sense out of it. Oh, okay. Wah, dari. Sometimes dia cakap perkataan. Yeah, I cannot make sense out of it. Macam, apa benda? Dia macam atas hidai. Itulah macam ni macam tulis bismillah tapi dia compress it. Tapi itu tikus apa dia lukis tu? Sebelah circle tu. Itu macam tempat balik. Dia tu lah. Tak boleh je. Itulah. Tengah tu macam apa. Tengok dekat kuala dia pun ada something. I think this is a piece of Quranic verse. Tapi dia kind of put it in some kind of way yang kita susah nak baca. Yang itu senang baca. Sikit. Oh, apa ni? Beras? Beras tu apa? Loyang. Dan masa ini masa ini kuning kan? Beras. Alloy. Hijrat Nabi. Minnya 7. Kejap. Kalau batu nisan dia kat sini, dia kat mana? The tombstone is here. Where is he? Oh, Islamic currency. Dia ada dua kepala. Itu currency dia, kain. Itu bukan kecil. 2, 3. Uang tanpa. Bida, tekstil. Kain je, macam potong dah duit. Mungkin nak buat susah kot.
Ni ambil ni jual kat Pabrigo. Satu dinar. Timah ke? Ya, eh aku buka. Kenapa? Baga, betul. Tengok, ni pinggan Cina tapi dia tak tulis Cina. Dia refuse to do so. Oh, pinggan Cina. Style. Apa dia tulis? Ceramik Tiongkok. Tiongkok. Tapi dia tak tulis Cina tau. Dia tulis Arabic script on it. Sebab China ada satu tempat sama muslim kan? Masjid lah. Masjid. Kenapa warna biru? Sebab warna orang. Sebab senang lah. Sebab mati rasa ia. Maybe I should get something for my mum lah, kain batik ke? Macam? Bukan nak pergi ke nanti? Betul. Tak tahu aku nak beli apa. Ke dia tak kisah pun? Macam banyak gila kot bakal kain. That takes a while nak buat. Ni. Patung raksasa. You know, I think raksasa tu is a Sanskrit word. Oh, patung raksasa. The word raksasa is a... Kenapa nak buat muka tak friendly? Yelah, I mean, mana mereka dapat inspiration nak buat muka macam tu? I know. Dia mimpi, dia nightmare. So, dia macam ingat benda tu. Dan... Dia buat. Ya, yeah, dia buat. Macam punya banyak mimpi indah dia tak nak ini kan. Dwelling on the horror. Dia nak kepala bayi. Dijerit kepala bayi. Alah. Betul ya tu. Ya, majapahit figurine. Daripada kerajaan Majapahit. Om, katanya dia mau dijelasin ini semua. Enggak tahu. Kena baca sendiri. Ya, ayam dulu. Ya, aku baca aku boleh faham cakap apa kan. Okay. Dia suruh kau makan bakso. Tabung. Piggy bank. Is that a piggy bank? Yes. Tak. I think dah pecah ha. Lepas tu dia sambung balik. Duit tu dah kena ambil. Piggy dia look obese. Oh, that's itu perkataan Indon untuk pig. Celeng. Celeng. Celengan tu pergi. Kalau celeng pig. Padasan tu apa? What is this? Ke bekas air ni? Bekas air. So macam dulu pun ada kawin lah sebenarnya. Dia simpan orang ni. Kan? Mesti sejuk air tu. Yalah. Takungan air atas tu ni bawah kan? Oh. Ah, ya bawah tu bukan. So, gini apa fungsi? Macam startling people trying to get the water. Macam kenapa muka kau kena macam tu? Why? I don't understand lah. Kenapa people choose violent and horror? Masak
can't finish the girls. Kendi means small kettle. Sama this ceremonial stuff. Ini satu, itu seseorang. Ah, masih ada satu perempuan. Without trust falls a lotus bud in trunk. Mana lotus bud? Trunk dia kan nama. Trunk kat mana depan lah. Mana? Oh, atas tu tempat pengasap ni kan. Atas tu sensor tu. They put incense untuk apa? Keluar. Lepas tu nanti the other soul will cough. Keluar saya ikut teruk hujung hidung bulat. I can make my own docu series. Kan? Memang semua cerita scam lah. Scammy stories all along. Tiongkok lagi. Ah, ni tak biru pula. Dia baru jumpa warna kedai tadi jual hari tu warna hijau. Lama lah weh. Kau tahu tak? Ini Nabi tak lahir ke masa? Eh ke dah? Atau masa kecil gila lagi? 600 kot? Dulu kan macam tak ada internet semua. Jadi orang ada banyak masa tau untuk put details. Dia craft satu-satu. Itulah. One by one. Sebab they just have the time. Oh, ni dia punya apa? Jalan. Macam mana benda ni akhirnya sampai. Saya pada sini. Ni Silk Road, Maritime Road. Macam lagi cepat kerana ni atas ya? Macam ni atas. Betul ke sini? Oh sampai. Kan? Right. I always wonder kenapa people do not use South Pole and North as a flight route. Why? Huh? Bukan lagi cepat ke? Abi connect tu yang biasa pun 10,000 meter tu tak sejuk ke? Sejuk juga. It must be something dia takut. I think must be something dia takut. Ataupun dia tak nak, dia dah tahu akan nampak apa. Jadi dia tak nak all the passengers see apa benda yang ada sebenarnya kat North Pole South Pole tu. Oh. Kan. See my theory in my docu-series now. This episode. Why flights do not fly over South and North Pole. Kenapa pinggan orang dulu-dulu besar? Dia lapar. Itu macam nak bagi mandi baby dalam tu. Ni Japanese lah. Nombor dua tu apa? Piring kutani. Gucci tu bekas vase. Bekas vase yang ada shape. Macam tu. Gucci. Itu Gucci. Ni masih pada apa? Apa somewhere in apa? Chengdu. Ada Arna. Sejak bila pula China ada pokok pisang? Tu dua that apa tu mistress Dewi. Ke ada since when? 9. Tak.
Kau tengok Amway dua tu. Since when China ada pokok pisang? Lampok. Nos. Tempat teh. Lampung is nama tempat dekat Indon. Tempat tu lah. The guy yang di the show up semalam tu, dia ada tu fieldwork dekat Lampung. Cing bai. Cing bai. Cing bai. Cing is ya ke cing biru. Dulu. Ya ke cing biru. Dulu cing biru, now cing is green. Aku rasa bunyi dia macam lain, macam tak betul tu cing tu biru. Cing, cing now is hijau. Dulu, dulu biru. Kalau Japanese, cing is blue. Why? Tak tahu lah. Why still be lah? Tak baik, why still be. Now it's not good time. Ke biru dengan hijau tu mesti dekat-dekat. Sumbang. Saya nak pinggir dengan mangkuk. Tu, ni ada ni dia tak nak tulis Cina. Apa dia tulis? Pengembali ya. Pemindah. Nak makan ke nak ngaji? Aduh, ini bagus banget ya. Dipanggil ceramic is keramik. Ada anggur. Tu ada warna, tu ada warna merah hijau. Tu mesti orang kaya. Apa nama tujuh? Kendi. Bogor. Boleh bawa balik esok. Nak pergi kan? Alright, alright, okay. Ni bagian apa? Ni adalah textile. Ada tengok baju. Oh, mari menonton. Like kos malas sebelum update boleh? Macam mana dia detail? Dia punya gila sampai boleh apa sense movement. Sebenarnya dia ada function tu. Tapi new update disable kan dia. Dia boleh baca movement. Without touching. Dia turun, turun, turun. Seribu nuansa, satu Indonesia. 1,000 nuances of one in nature. Remember, ini bentuk apa? Penat kau jalan kelas. Ma, ma. Ma, bentuk apa ni? Siapa cakap tu? Bentuk apa? Yelah, this motif, what do you call it? Padi. Korang ni complicated. No, this thing. Bamboo shoot. Remember? I was telling dalam kelas bentuk bamboo shoot. Jangan macam ni. Macam ni, mana ni? Bamboo shoot. Lupa dah. Dia macam triangle motion ni. Ya. Oh, macam ni. Memo shoot. Oh,
pelindung tu pun bukan untuk menutup aurat. Pakcik tu definitely tak syariah compliance. Tengoklah dia gunakan bak untuk dia punya apa keluar dalam dia. Rasa sebagai karya seni. Macam apa yang aku boleh baca? Family Mart beli sakura. Sakura semua rasa apa? Sweet ke? Tak rasa sakura. Sakura ada rasa ke? Mana sakura ada rasa? Warna, yes. Ada nanti sakura ada rasa. Senam pelangi. Masih dah lebih 100 tahun. Ah ni? Lagi? Cik Rebong. Ni pun ada nama tempat, I don't know the name. Di kadang dia ada specific motif setan tempat je buat. Kain tergolong. Cantik lah. Nak? Nak buat lapik meja. You know? My home. Kan meja yang kau bagi tu. Nak lapik. I want this. Eh, baju orang dulu. Nak gambar ni? Buat cloth eh. Nanti kalau ajar botani boleh tunjuk contoh. Oh, bukan ajar ni. Agriculture Andy. Ni ada tengok, macam baju sleeveless. So, but that's the point of having agriculture. Food, fuel, fiber for clothing. Ada nombor 4 sebenarnya, financial. Kau perlukan duit. Sebab tu kau buat kerja. Itu dah apa tu? Apa? Ikan lemas dibiarkan bersendirian. Ini macam satu sebelah masa. Dia tak berdoa lain. Loyalty. Aha. Yang tengah tu we call it Swansea. Swansea nama tempat dekat England. South. Betul lah nama tempat Swansea. Swansea tu usually orang wedding tu ada that thing. Oh. Actually satu word tu sea. Ini bukan tingkap ke? Bukan. Kan? Tingkap supaya cahaya boleh masuk. Kan? Sea is happiness kalau Swansea tak boleh. Oh. Oh, double prosperity. Kena tunggu bulan satu tahun depan baru ada. Ya, itu tahu lah. Sebab aku cakap tingkap. Sebab that's how cahaya tu boleh masuk kan. I call it tingkap. Tingkap Cina kahwin. Atas-atas tu? Atas-atas tu, Chongqing I think is loyalty lah. Ini I think satu bahasa. Sebenarnya kau tak tahu kan? Nak ni. Semua ni. I need this process. Kenapa tak tulisan ni? Aku kena take a few segment. Ah.
Ya, tu punya. Apa? Zoom tak nampak. Nampak, nampak. Dah. Dia punya step macam mana dia buat yang tadi tu. That's kind of crucial. No, this is my proof sebenarnya. Fiber agriculture bukan saja buat fiber for the clothing, but for the dyeing as well, and juga bahan untuk kuatkan fiber tu. You need agriculture to do that. Sebab sometimes benda sintetik just not gonna make it happen. Nampak okay. Macam tayar kapal terbang is natural latex. I don't think sintetik boleh tahan impact bila dia landing. Pak tu. Kalau dia sintetik kan, pak kan terjumpa engkau. Kaki kau sampai bawah terus. Okay. Who's grandpa is that? Pakcik ni kan dulu pun dah stylo lah. Kenapa Southern Leiden University? Leiden University ni dekat Netherlands. Oh, sebab orang Dutch Belanda je yang ada kamera dulu. Dia tak ada. Itu one of the top university kat tu. Leiden University tu. Dulu ada spring. Oh, that's not spring actually. That's bangle. Kenapa bentuk spring? Two in one. Macam mana dia dapatkan benda ni? Orang kampung tu bagi pula kat dia. Kan dia beli. Bayar sikit. Kan? Basket tapi bentuk pigi. Bakul babi. Bibi. Mana? Kau dapat telinga tu? Elephant telinga macam tu ke? Tak. This is a hat. Mana? That babi is, you know, towering over your head. Okay lah. Bukan bakul ni. Topi babi. Kalau ada babi dia kaya. Ada babi kaya memanglah. Babi selalu lapar kot. Kau nak kena bagi makan macam 10 kali sehari. Dia tak ada cerita pertanian ke? Dia macam benda berlepek-lepek yang aku sebab dia rasa satu museum pertanian. Ya, kenapa kita tak pergi tu? Tak apa. Oh, kat Bogor ke? Alam Bogor.
We can go there. We can go there. Hello, necklace. Apa ni? Sacred flute. Sacred maksudnya masih some kind of Ivana will come out already. Right? Mm-hmm. Bila dia tiup. Apa? Sacred tu sebab ni panjang dia luar biasa. Oh. Luar biasa sampai tak boleh nak guna. Harpe mulut. Harpe tu apa? Mouth harp. Harp is ni. Kecapi. Harp. Eh, iya ke? Iya. Tapi that is alat muzik. Oh, dia guna benda tu untuk dia. Rayuan Sang Dewi. Appeal to Goddess. So dia mainlah benda tu. Ambil cerita ni. I think dia orang guna some kind of sacrifice untuk get more harvest with this ritual. Dewi Padi. The goddess of rice is an important figure for farmers in agrarian society like Indonesia. Dewi Sri. Ni pop. Apa ni? Nama dia lain-lain. Kalau untuk dekat Jawa ni Padi, Dewi Sri. Kalau untuk dekat Sunda ni. Okay. Okay. Ni pok caci. Oh, si caca tengah Sri. Sengit. Susahnya. The goddess of rice is thought to be the source of all life. Oh, that's interesting. However, the goddess is also the charge. Okay, kalau dia goddess of rice, dia tak boleh emo. You know? Is she diabetic? Or insulin resistant? Tapi mana muka goddess ni? Kan? Goddess of rice. Maksudnya dia macam Borneo tu kan dia macam ada semangat padi juga. Selalunya kalau people don't really associate benda yang susah dan berat dengan goddess. They go for god. But in this case, the goddess. Goddess, yeah. Interesting. Perempuan. Sebab selalunya dia tak associate perempuan tu dengan kerja berat. Padi kan kerja berat. Maybe the people that worship the goddess, dia tak buat kerja berat pun, they just send to kilang. Like, just pay for it to get it milled. And they're ready for to be sold. Bijak. Kan, pengikut goddess kena bijak. Don't use energy. Pay for it. Eh, macam, nak cakap apa tak tahu bila tengok benda macam ni. Macam, kenapa? Tengok, terus-terang dia kata, ekspresi wajah penuh kemarahan. Kenapa nak marah? You have not even started the show yet. Why? Merah lah sebab dia marah. Oh,
Oh, sebab dia terbang merebut kekasih bernama Chandra Kirana. Bukan you are all powerful ke? Kenapa nak berebut? Like you just voodoo her off. Right. Tak boleh. Ini kosong. Wayang kulit. Hari tu tengok wayang kulit sikit kan? Banyak. Make kau wayang kulit kau. Shadow puppet ya. Bahasa Inggeris wayang kulit. Shadow puppet. Okay, okay. I know. Yang merah, marah. Yang putih, enemic. Yang biru tu, in coldness. Right. Yang brown tu, bekerja keras bawah matahari. Melanin high. Agree? Ya, ya. Yalah. Aduh, mas, kenapa dia brown? Ada. Tadi kan cakap merah tu marah. So, putih ni masih enemic. That look at the face. Oh, ni macam bangsa lain pula. Itu macam ada topi-topi kan. Ni macam tak ada. Macam, dia terus nampak cerebrum. Okay tak? Dia nampak cerebrum terus. Dekat tempat show betul dia cucuk atas batang pisang. Okay. Tengoklah Jesus show. Wayang kulit Jesus. Ya bro enggak tahu. Wayang kulit Jesus. Nama dia Wayang Wahyu. Macam they try to mix the Jesus into culture, tapi masalahnya takkan Jesus nak pakai all this kerawang-kerawang kain batik semua kan. Dia macam they try so hard to make it happen. You can see kenapa pula Jesus pegang the crucify figure tu. Yalah, bukan dia pegang sendiri, bukan dia yang kena paku kat dinding. Dia pegang dulu yang kena paku. Is this Mary? Berapa? Oh. Ah, ya. Yeah. That's Mary. Dia kan pakai tudung. Yeah, Mary tu sikit lagi nak pakai kain batik Jawa. You know? Oh, belakang ni tak tahu siapa. Oh, I know. Holy Spirit. Sebab ada halo kat atas. Oh. Is that Holy Spirit? Joseph. Kenapa tiba-tiba Joseph ada cerita ni? Joseph dah lama sebelum Jesus kot. Tak cakap. Oh, I thought Holy Spirit. Tapi Holy Spirit shouldn't it be like lighter? This is like a bit full of melanin. For Mary tu yang kan Holy Spirit sand. Sand. Dia mesti macam orang kaya sebab semua orang tak pakai kasut. Sand. He's the only one yang pakai kasut. Bukan Sen. Sen. Santos. Which is Sen. I don't have the coin lah. Ada sikit. RM1. $1. Yang ni dia tak gunakan kulit tau. Dia gunakan papan terus. So dia tak transparent sangat lah. Oh, yang kulit. Mesti susah nak menunggu. Layang kumitir. Eh, kulit haiwan juga. Okey. Cirebon.
Ini modern lah sikit. Wayang revolusi. You know, kita patut buat wayang anime. Macam mana buat? Ini susah. Tell the story about single sibling dalam bentuk wayang. Make satu Adam. Don't forget that. Keris Jawa. Apa benda 76543 tu? Cuba tengok. Keris kan. Dia ada nama tapi sebenarnya benda tu tak apa. I heard lah dulu, one of the deadly sword is actually keris lah. Sebab dia bentuk wavy kan. The moment you pull, push through, maksudnya tarik itu kan. Dia tarik semua intestine keluar sekali. Sebab that wavy, the curvature tu. Buku nama dia. Ni lah benda-benda tu. Banyaknya keris. Ini kan keris lah. Ini bekas keris. That looks old. Ni sakit. Oh. Slim. Slender. Tu, do some damage. Kena pusing. Tu. Dia kena pusing. Cik ada bentuk lagi. Is it leaf shape? Dia tak boleh lah macam kalau dia tukang buat keris takkan dia macam botanically minded kan. Macam dalam benda tu panas. Keris Bali yang sangat besar. Ini parang ke keris dan dia buat parang. Betul lah. Tutup. Kenapa make it colder? Juga kacau. Nah ni. So Sulawesi tu di belah sini. No wonder lah tak ada orang Islam. Bawah tu dah memang Papua New Guinea semua. Kat mana Bali? Where is Bali? Bali kat situ tu. Sibuk. Tak ada pun. Tengok. Dia selalu macam tu tau. Benda depan mata dia memang tak nampak. Benda depan mata dia selalu macam tu. Benda depan mata. See? I'm proving my point now. Go straight. Straight. It's within your shadow. Oh my god. See, I'm proving my point. Thank you.
kau taruh masalah kau? Boleh paham mata ke? Dia sampai dah tu ada solat ke depan tu lah kan. Pergi pakai spek lah. Ustaz. Apa? Kucang. Kucang tu bukan nama hantu. Ya. Yeah. Jawa Kugi. Oh bukan. That's kuyang. Nama hantu tu. Kau tahu kuyang tu apa? Penangga. Versi Indut. It's kuyang. Eh, oh, I know. Entah lah. Citation. Citation. You can't citation. Mana bibliografi? Dia buat macam ni siapa tahu? Dia macam orang Dayak. Ada lagi apa? Tenis. Nak duduk sini lama-lama ke? Barong kat barong topeng besar, topeng besar dan orang pakai ke ni? Kau tak rasakan shoulder pain ni? All of this stuff, either religious or ritual. Who wear this to birthday party? Macam, oh, ni lah orang Batak. Oh, sebab Batak tu very offensive kan. Nak kena kawan-kawan pun panggil Batak lah.
Dah marah. Memang ada sebab dia marah. Sebab ni dah orang betak. Oh. So, tetap semua orang balik ya, kan? Kan? Sure, eh? Dia kan, I always keep on jumpa benda-benda macam ni. Isn't it a cosmic sign that I should do something about it? Kan? Create a scene? Jom. Uyo. Mungkin kita masuk ke depan tu tadi kita. Ha, tadi. Belah sana. Apa tu? Baik keluar kat sana. Adakah ada cerita sebab sangat dia macam cerita yang macam tu je kan? Tak apalah, kita tak rosa lah. Tak, depan ni gimana? Lepas tu pergi monster. Monster kat mana? Sini juga. Ha. That looks panas. Ha. Other than monument? After that more than kalau tak nak more ke boleh terus pergi tu. Pergi mana? PRG. Oh. Kau apa? Zon kau apa? Dekat 12. 11 sekejap lagi. Zon sekejap lagi. Pukul 12, 11, 98. I just want to settle benda tu dulu. Sebab dia macam pukul 5 dah nak maghrib kan? Yang kota masjid tu? Dekat tu sebelah monumen tu. Oh, mungkin kita jalan je monumen tu? Boleh. Tak ada topi. Macam lah. Alah, orang ambil gambar. Aku nak alu ke situ. Di sini. Alah. Tak nak go through that. Tapi panas. Jangan lah. Orang tu melukis. Dia masuk dia lukis kan? Lukis apa? Blur. Lepas tu dia salah aku. Oh, tadi orang lalu padahal dia yang keburuk kan? Kau lu pucing pun sengit. Nak look ni. Tengok. Look at the aso. Nampak. Dia kira-kira gelok pada kau look at kucing. Aso lagi berbakat. And more talented than you are. Kalau kita masuk ni, kita boleh close on sana tak? Kita tak boleh. Ooh. Pakai nasi, jadi mereka. Mari kita mulakan museum movie mereka. Thank you.
2 saat je movie dia. Itulah. Oh, nama daerah di Indon. Dan juga bahasa dia. Diorang kan ada banyak bahasa kan. Sampai ke nombor 34. 34 tu apa? Papua. Penatnya Pak Jokowi nak handle semua. Kan? Banyak island dah. Banyak island. Jakarta, Jawa Barat tu dia cakap semalam tu. Jakarta is satu wilayah. Jawa Barat is satu wilayah. Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara, Nusa Tenggara Timur, Sulawesi. Yang dia kata nak buat Jakarta Baru tu dekat mesti dia nak buat Kalimantan Selatan. Tak tahu. Timur ke? Hei, buat bawah. Senang orang nak pergi. Mesti boleh buat pantai. Kalimantan ya. Kalimantan udara. Udara. Utara, barat, tengah, timur. Besar, besar, besar. Bayangkan, I think Indon is the country dengan the most number of islands. Oh. Nak tunjuk lagi tak? Aku ada masalah mata. Lampung kat mana? Eh, I want this. Ini dengan itu. Languages dengan ethnic group. Nak dua ni? Apa dia? Papua tu bahasa dia lain. Oh. Ush. Faju Iswara. Macam kalau Jawa dengan Bali still. Jawa dia sendal lah. Stitch up gambar ni. Kau boleh satu screen. Okay. Kau panoramik kan dia? Thank you.
I think we should leave it here. Alamak, terbalik lah. Macam mana nak jadikan dia tak terbalik? Mirror. Eh, bukan. Dia terbalik. Sekejap. Mirror reflection. Eh, masih terbalik lah. Macam mana jadikan dia tak terbalik lah? Oh, tadi dia betulkan kot. Alright. Alright. 3, 2, 1, go. Okay. Tak, terbalik tak? Ooh, dia betulkan. Oh, dia betulkan. Apa lagi? Mana rumah kau? Dia dah buang. Jom. Kebudayaan Indonesia. Ini bukan burung. Tak ada nama tulis burung. Kau kita pergi je monument tu. Lagi sayang. Tapi saya tak boleh keluar lah hujung tu. Tak ada apa lah dia cerita-cerita patung-patung lah. Tak boleh keluar hujung tu. Jom lah. Nanti. So kita pergi monument. Jom. Lagi orang lukis. So aku tak, kan aku tak ikut jalan tu tengah sebenarnya. Semua orang tak, tak ada siapa ikut jalan tu. Mengganggu pelukis. Mengganggu karyawati. Adakah patung sama dengan Saksana? She's not pregnant. Lain. Eh, dia pegang apa ni? Dunkin Donut? Angel, dia tadi. Angel. Angel second. Angel. Oh. And you want to enjoy some donuts. Kan? That was a thank you donut. Wih, panas nih. Selasa utara. Selasa. Sesala. Thank you.
Tak jatuh lah. Kenapa dia? Kenapa? Ya. Mesti dibangun. Atas dia tak bagi masuk. Sini dah apa? Masih bukan. Ini boleh gimana? Ini masuk bawah. Macam budak baru potong rambut. Chef. Sini ada, kita pergi jagi yang besar. Nak ni? Ni? Korang tu? This frame lah, this frame. Ini besar sangat, ini senang sikit. Iria ni ada satu gunung lagi tinggi daripada Kinabalu. Irian Jaya sebut. But I'm not sure kat bahagian mana Irian tu. What do you expect kan ada hujung bawah-bawah tu. Irian ni, I said, dia ada gunung satu lagi tinggi daripada Kinabalu. Ha? Somewhere kat Irian. Nama, I think nama dia Irian Jaya. Tapi tak sure bahagian mana Irian tu. Mana? Kota itu. Ah, asyik. Keburan lagi. Interesting. Mesti dia tak cakap bahasa Melayu. Nombor 18 tu kena censored. Ini tempat apa? Ada eskalator ke mana? Kita ke mana ni? Ke bawah atau gimana? Kan? Ini mana? Jom. Let's see what happens. Tak ada ke? Jom. Toilet mana? Toilet kat bawah. Toilet bawah, jom. Aku rasa dah nak habis dia tu. Kan? Apa? Maksud, nak jalan mana dah? Habis dah lah kan? Dalam museum ni? Masih dah habis lah. Kan? Yelah. Okey lah tu. Nanti kita jalan tempat dia pula. Nak pergi toilet. Kalau kau nak ikut kot. Dah bye. Museum Nasional Jakarta 2. Rupanya ada lagi benda ni. Lain kali. Lesson of the story is, jangan jadi macam budak tu, nombor satu. Nombor dua, kau tengok dulu peta museum ni. Tadi gedung A, ni gedung B. Tadi gedung A, ni gedung B. Jadi, kita di gedung B sekarang. Kita tengok dalam benda ni pula. 1, 2, 3, 4.
Nombor 1, 3, 4. Emas dan keramik. Dah tengok keramik kan? Kan? Okey, mari tengok. Migrasi Malaysia. Apa? Kena letak beg di local tadi. Hai. Ambil aku yang ada sampai beg lagi. Ambil aku ada beg lagi. Let's say hi to Neanderthal. Don't sit here. Hee. Macam tak sensor langsung. You know, I think the best way to do this is naik paling atas sekali. Lepas tu kau turun bawah. Kan, kalau kau macam empat repit, nanti makan lagi penat. Kan? Macam aku tak ada ni. Kan nak kena pause dulu. Kita pause kejap sebab Terry pergi simpan beg. Sambunglah. Sambung balik. Wrong. We should naik paling atas dan turun bawah. That is so you. Hai, kenapa nak naik? Aduh, kita naiklah. Cepat. Nanti ada orang panggil. No. Paling atas. 7? Ada lah. Entah. Boleh 5 boleh? Sebenarnya boleh tak? Ada cara dia macam kutekan tengah kanan. Sebelah tu. Going left. Lift kanan motor kan pergi ke kiri kanan. Oh, mik kau tak ada orang. Treasury room. This is where they keep the gold. What's that? Emas. Throne, it's a throne, okay? Ini betul-betul rasa kayu. Tak, sakit lah. Dia keras. Kayu emas, kayu emas. Kayu dengan emas. It's gold. Dalam tu kayu. Pintu Kaabah tu masuk. Memotret, dilarang. So kita mula dari sini. Masuk dia sini. Sini boleh motret ya. Oh ya. Alah, tapi seramik lah tengok kat bawah. Kan? Kan? Tengok je lah. Padahal kan punya banyak gambar suasana I want to take. Yang aku nak paling banyak. Tak apalah, continue je lah kat sini. Ting ming, ming dan asli. Oh, ni lah. Dari star ni, ming 1368. Ni macam ni apa? Ah, ni, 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 ni. Han. Tang Song Wan Ming. So, inilah dinasti yang Nabi kata sebagai Cina tu. Tang. Tang ke Tang? Tang. Mana dinasti yang mula buat abugen? Ada lah cerita Jackie Chan. One of the dynasty. Eh, dia mula buat abugen. Yang lain macam tak ada. Berarti. Oh, you can apa ni? Determine based on the design. Lepas tu kau nak buat repeat kan tadi. Oh, ni Ming. Mari kita tengok dinasti Han yang paling lama. Mesti buruk.
Makanya aku cakap buruk. So it gets refined over time. Okay, ini mesti macam dah maju. Ah, Jepun lagi ni lah. Ni lagi ni. India lah kita ada tiwak barang. Ujahat gila tu. Eh, tapi tak, aku tak pas. Ini ni on je. Tengah dulu macam ni. Apa? Abad kedua sampai ketiga. Dia ini. Oh, ni yang buruk tadi. Yeah. What's that? Mana? Ah, ni dalam cerita tu ada. Kan. Sebelum dia buat kungfu-kungfu dia macam dia buat kupu. Kan, satu kedai tu terbang. Hitam. Macam dia tak ada pula tulisan ya. Tulisan kat vest tu. Dia tak ada tulisan tu. Song. Oh, tak ni. Dia ada the way you say this thing. Nak? Nak? Sini? Pipi elit pipi yang badan lingkaran kau kusuk dia. Yang dia tak biru, dia hijau semua. You and Genesee. Dan Nesti maksudnya a few maharaja lah dalam tu kan. So siapa yang decide macam I just want to have a crypto dynasty. Siapa yang decide? Dia ada mempunyai sini. Li Long Long Chuan. Oh, Ningbo tu ni tempat pelabuhan. Oh. Ningbo. Pelabuhan. Jiangsu is your pineapple tower. Ah, apa? Jiangsu. Fujian. Guangdong. Ah, ni banyak Cantonese. Kan, dia ya isang. This is where you get abu gan. Eh, pas-pas tadi sempat Congkok. Tak ada congkok kat sini. Tak congkok, ambil flat balik. Congkok, apa benda? Dekat sini, different breed are here. Interesting. Gunakan manual. Tahu. Lepas tu, keluar-keluar, kekur makan Garuda. Oh, what's this? Sini boleh? Okay. Alah, tapi ni macam yang dah tengok kat sebelah. Rumah-rumah. Jalan je lah. Tengok. Eh, kau nak kena-kena sini, dia dapat detect ke? Dia macam, ke dia kena restart juga?
Mari kita ikut ni. Periodik. Periodik. Seribu. Ini kan seribu ni? Ini kan seribu? No. Susah lah. Tahun lalu. 150,000. Bukan. Sejuta. Sejuta. Dia tak pakai. Dia koma ke? Itulah. Sejuta ke 990,000 tahun yang lalu. YL. Yang lalu. Lepas tu, pergi ke sini. Ada Malaysia? Kita tak ada Malaysia? Ada je lah. Homo erectus. Dia bukan Homo sapiens eh? Dia bukan Homo sapiens. Dia Homo erectus. Ataupun sebenarnya dia adalah Homo sapiens. Ini Homo erectus archaic. Archaic maksudnya ancient. Tipik. Nah, typical. Progresif dah maju sikit. Proto sejarah neraka. Susah-susah nak baca. Awak pergi ke mana? Bukti pengaruh India, Hindu dan Buddha. Dia masa Buddha datang sini. Too much words. Ni apa? Proses. Aduh. Ya, apa kau? Neraka tadi. Tak boleh. Dilarang pegang neraka. Dilarang pegang. Letak cage. Ni bekal kubur. Kan? Kau kan macam banyak dosa. So sebelum masuk kubur. Have burial gift. Gift tu bekal ke? Itu bekal kubur yang aku pegang. Oh, this looks pretty. Macam. Bas. Bas? Bas? Bas video. Asal tidak ketahui? Bas video tu apa? Bas video? Bas video tu apa? Mungkin perkataan tu bahasa tu, but kita tak tahu maksud dia apa. Masyarakat masa Hindu. Prasasti Hinduraman. Ni boleh pegang? Tak boleh. Tak ada tu telefon? Kan? So kenapa benda ada boleh hari tak boleh? Batu boleh. Batu dia. Dia Is that kepala burung betul? Rasanya. It looks like kepala burung betul. Dia buat topi. Oh god. Oi, that's horror. Yang cermin tu boleh nampak tak? Ya. Kenapa nak? Nasib baik tak guna kepala kucing. Gunalah buah kelapa ke, limau ke. Of all the things.
Tak tahu apa apa tu parasit kejatuhan. Parasit kejatuhan. Cepat. Apa ni? Berapa ni? Bismillah. Bukan bismillah, tak ada. Al. Ni kau ngucap. Kalau kau baca ni, kau kena convert. Baca atas tu tak apa lagi. Baca yang second tu. Because yang yang tengah tu yang Christian go against sangat. Yang atas tu tak dia dia agree lagi. Yang second tu. Apa ni? Prophet Muhammad is the last messenger. Oh. Bukan dia tak agree sangat benda tu. I remember ada sekali tu, tak ingatlah aku cakap dengan siapa. Cakap kan aku kadang-kadang macam suka cari pasal dengan all this atheist agnostic. Eh bukan atheist agnostic. Bukan. Mormon missionary kot. Dia macam talking about the Trinity thing. Kan apa Father, Son, Holy Spirit tu. And then I ask lah siapa yang father siapa yang Son, siapa yang Holy Spirit. So apparently Jesus tu is the Son lah, kan. So okay, Jesus is the Son. So dia kata God ada anak, ada baby, which is Jesus. Okay. Tapi dia panggil dalam masa yang sama, Jesus is still a God. Tapi kau baru je cakap pasal tiga komponen ni. So actually, yang mana satu? Is Jesus a son or a God? Dia insist God lah. Macam, okay. Then I ask, okay. God macam, is it powerful? Of course not powerful, because God doesn't need something else untuk to look for it, to take after it. Maksudnya dia take care of everything. The concept Tuhan lah kan, tak kira lah Tuhan agama apa pun. Okay, if you said Jesus is God, masa Jesus baby, was he or was he not looked after? Dah baby kan, kena lah jaga. Jadi kalau dia jaga, macam mana pula Jesus tu baby? Macam mana pula Jesus tu God? You just said to me, God is, tidak perlu orang jaga dia. Dia yang jaga orang, kan? Now, you are telling me, Jesus is God. Kalau dia God, how come masa baby dia dijaga? You know what I'm saying? Jahat lah, aku jahat lah sebenarnya. My semantik macam tu lah, logical macam tu. Think about it. You are claiming Jesus sebagai God. Tapi masa kecil dia kena jaga. Kalau dia kena jaga oleh somebody else, bukanlah Mary je jaga dia. Dia ada macam banyak lagi kot dia punya nanny yang benda semua. How come? Bukan itu defies maksud Tuhan ke? Jahat gila aku. So sebenarnya apa? Wow, understanding dia actually something lah. Dia hantar ada purpose for it, dia habiskan purpose tu, itu lah. Tak, dia God ke tak? Oh, dia God. Kalau God, masa kecil dia dijaga. Oh. Tapi bukan God tak payah, maksudnya macam mana pula? Bukan God, kita relying dengan God ke? God should be the one yang taking care of the rest of the universe. Tapi sekarang ni, from the age of 0 until 5, God perlu dijaga dulu. Macam you need to put some kind of investment first. Oh God. Tu orang kata, you don't want to talk to me lah benda macam ni. Kau akan sakit hati je. Sebab benda macam ni tak ada dalam buku tau. Lepas tu, I have that kind of connecting the dots annoying thing in my head.
Bukan cerita, science that I can connect the dot. Cerita macam ni. So dia macam, I think dia pun betul, dia pun terfikir. Kenapa cerita Jesus? Kita kat museum apa? Sebab tadi tu. Tu pinggan. Pinggan punya pasal. Should I get something for my mom? Baju. Oh, nak, aku nak beli baju. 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 Ni tak cukup kaya. Kenapa Olin punya cap mohor ada kat sini? Kenapa dia tak duduk kat muzium Perancis? Tak nak pulang kan? Macam semua kan? They do this to each other sebenarnya. Kau curi barang aku curi barang kau. Sama je perangai. Sempat lagi. Macam siapa nak tengok kat bawah? Kaki di kaki Garuda. Kaki dia banyak. Tu lah. Macam banyak gila. Perlu ke? Ke orang kaya berat? So you need further support. So kenapa sini panas? Dah tak jalan. Sini gimana? Oh tak ada, pusing ya. Boleh tak tenggelam? Dah lah, kecil gila sampai ni. Kecil, panjang, kurus. Kau orang dulu tak berat. Kenapa? What do you call this thing? You mean in Chinese? Tak kira lah bahasa apa. Tandu. Indon sama dengan Melayu. Tandu. Sedan. Sedan chair. Sedan ya. Sedan ya. Sedan chair. Mana yang tinggi. Kasut dulu. Mesti bising. Bising. Cuba nampak. Gerak pun ni. Dia masuk dalam ni. Macam kampung kan. Salah ni. Patut dia kata dilarang naik. Kan? Sebab I feel like nak masuk dalam sekarang. Masyarakat nelayan. Sasiko, ke Sasuke? Okay. Kenshi tu Sasiko. Oh, nak ni? Cangkul, alat baja sawah, tarik sapi, kerbau, garu tunggal. Garu? Garu tu apa? Oh, garu tu. Rik. And ani-ani. Ani-ani who? Knife. Knife. Ani-ani.
Ni ani ani. Oh. Nani? Nani? Ah, rice frocata. Oh, garu tu hero. Ambil last kali bagian ni. This is a rice punya stuff. Oh, dia macam beras ni. Kita pun cupak. Tapi dia tak tercupak lah. Dia tempat dia untuk sukat beras. Garu ni? Gish. Garu. Ah, ni pun garu. Yelah, ni menggaru. Pop, pop. Garu kan. Engkau garu ke belakang kau dengan ni tengok. Jadi apa? Hmm. Ni dengan ni. Dah. Ada lighter? Tak. Ada di dapur. I need to light up the dapur. Belum angkat. Belum angkat lah. Dia tak cakap yang pegang. Kan? Belah sini boleh lah. Dia tak cakap jangan pegang. Tiap orang dulu. Budak sekarang pegang ke dan tablet. Ini bukan patung semalam juga. Kan? Oh. Macam jejebret. Jejebret. Congkak. Eh, dia pandai main congkak. Eh, ni dia cakap dilarang pegang. Dia tak bagi pegang kan. Tapi dia ada lighter. Dia tak kata dilarang cucuk. Manusia purba. Mana? Jalur tu maksudnya pas laluan. Pas, pas. Macam mana nak naik? Oh, macam laju ni. You know? I think benda ni laju. Laju tak? Laju. Besar ni. Ni belakang lah. Ini adalah gambar tadi tu. Dia orang ramai-ramai. Kata berat seorang tak lebih 30. Dia macam ambil satu pokok untuk buat sampan. Tak korek. Kan macam tu. Scoop keluar. Macam bensin. Bensin, bensin is petrol, minyak. Fuel, fuel.
tak apa. Timbangan, penimbang. Tiap ya. Pawn shop is sumber pendapatan negara. So bukan pawn, pawn shop. Pajak tu is tax. Yelah kot, tax. Yelah takkan buat kena apa, kena pajak gadai sebagai sumber pendapatan negara je, tak betul eh. Tax betul lah, tax. Single letter signal. Oh, macam nak ejek Apple. Oh, betul salah ejek. Salah ejek apa je, kena tembak. Bukan aku suruh tembak ke tadi? Oh ni, cara orang buat ni. Keris. Oh macam tu dia buat lock tu. Ah, ingat kan dia kena potong. Tak, dia ni. Dia lean it against ni. Lepas dia ketuk. Oh, that's all. Ya, kebung, tembak. Mungkin kalau aku jadi apa curator museum kan, I'll put around perkataan in addition tu jangan pegang semua, dilarang menganjing. Tak tahu diam. Uish, ni lah senapang gajah. Senapang gajah? Kan? Tak orang pegang. Kan? Longkan setiap api. Setiap api? Boleh lah. Yelah takkan lah gajah kau nak pakai pistol biasa. Tapi itu panjang. Ya. Gajah besar kot. Kodul kontrol mati kau lah. I think ada orang pegang kat ujung ni. Macam. Bom. Atau apa pakcik tu kuat yang pegang sesuatu. Lepas tu telinga tu. Lepas tu pakcik tu yang tertembak. Nak ni? Ni? Benda ni. Kau tak jamu. Oh jamu tu medicine. Kenapa laut? Kau tahu kau nak beli kat aku masa pasal yang air kerhitam. Tak kena beras. Medicine. Ni alat membuat gong.
Ni go. Go. Pasti. Apa tu? Oh, Borobudur. Oh, inilah Borobudur. Tak ni Borobudur. Saya dengar. This is one of documentary. I have Jawa Tengah. Oh, maksudnya selepas Bandung lah. Borobudur. Rasa nak tengok nanti lah dia punya dokumentari Borobudur ni. I have not watched that actually. Ah, ni dia apa? Stop. The first one tadi. So, macam ni, apa ni? Heat map lah. Ketupat. Ketupat yang tengah tu. Oh, sembilan. Cuba cerita sikit, apa tujuan Borobudur ni? Mari baca lah. Cerita je. Ada di tempat panel relief tadi. Model alas semesta. Apa? Model alas semesta. So, dia punya apa? Solar system. Dia akan tiba. This looks like a busy complex. Berapa lama lah dia nak buat benda ni? Tiap tahun, umat Buddha datang dari seluruh Indonesia dan mancah negara berkumpul di Borobudur untuk mengingati suci benda tu. English please. Yes. Besar ni. Kenapa dah siap? Bayangkan di sana kuil Buddha terbesar di dunia. Yang macam ni apa? Tempat, you know tempat dia buat apa tu? Ayam tanduri tu. Oh. Kan? Is it? Macam lubang pengudaraan tu. You know sebenarnya bawah tu kan dia ada tanduri. Sibuk sebab apa? Singapura dia pergi. Ramai orang ni nak ambil gambar benci. Tengok orang ni tak ada pilihan, kena gak ambil gambar. Kan tidak dia nak ke semua dia ni? You know, kalau masuk kawasan ni, kena bayar. Adakah kita dibenarkan? Menengok kau benda agama lain, betul kau. Aku tak tahu benda tu. Boleh tak? Bagi aku benda tu macam sejenis museum. Tapi dia kata tempat tu oh asma sejenis semayang. Tak digalakkan tapi boleh.
Sebab kalau aku tak masuk, aku tak tahu cerita tu. Star Constellation. Apa rumah dia terbuka atap? Macam rumah cerita semalam. Batu apa? Batu betul ni. Raja nak angkat ni replika. Eh, replika pun tak bagi pegang. Tak apa-apa. Susah ni pun. Susah. Lingkungan alam purba. Boleh aku kata aku panas tengok benda ni sebab aku dah tahu cerita apa. Eh tapi ada cerita pertanian. I need that. Tak online tadi. Cerita pertanian tu. Atuh. Habis tu. Eh. Eh. Who's this? Kubur gila maruk. Gila maruk. Macam mana bawa kubur ke sini? Kau rapikal lagi. Mohon jangan duduk. Macam mana orang beritahu? Okay, saya tak duduk. Masuk gua ni. Ada ni lah. Kubur. Oh, that could be you. Apa? Pergi pijak ni. Apa? Eh, dah pijak baru nak tanya. So, dia buat replika tempat arkeologi. Kau jumpa orang macam mana. Is he smiling? Bayangkan kalau masa pergi gua terburung dulu, dia pergi jumpa dekat dalam tu. Apa rasa semua orang lari? Dah. Jom. Ha, ya. Ah, okey, dah tu entah banyak dah berapa banyak benda video terpisah. Aku ni malas nak cantum video. Tengoklah macam mana apa jadi nanti. Okay, so itulah Museum Nasional Negara Singapura pula, Indonesia. Ada dua wing, okay? Wing A, wing B. Nak toilet pergi bawah. Bawah sekali. Tapi wing B yang paling atas tak boleh kamera. Sebab apa? Sebab mas ada banyak juga kat situ. Okay, nanti sambung lagi. Bye.